Hi you all. So okay, untuk resipi hari ni kita nak buat sambal kering terung campur ikan bilis dan juga petai. Resipi dia simple tapi memang sedap. Kalau you all nak makan nasi putih saja pun okey. Alright, jom kita start. Kita goreng dulu terung. Ikutlah nak potong style macam mana, bulat ke apa ke. Macam saya suka kecil-kecil. Jadi senang saya ingat masuk dalam mulut. Okey, kemudian lepas tu kita toast, angkat atas tepi, baru kita goreng ikan bilis. Ikan bilis ni kalau boleh gorenglah garing sikit baru dia rangup nanti. Kemudian kita masukkan bawang Holland secampur merah sikit. Dan ini adalah pes sambal tumis. Pes sambal tumis ni banyak kegunaan dia. Nak buat laksa pun boleh tahu guna pes sambal tumis ni. Cuma campur lah segala apa kata belacan ke apa. Okey, kita masukkan pes sambal tumis tadi. Masukkan sikit. Saya blend cili padi, masuk sikit sebab saya suka pedas. Kalau orang tak suka pedas janganlah letak eh. Lepas tu saya masukkan gula dan saya masukkan petai. Petai masuk, jangan lama sangat masak, nanti dia layu tak sedap. Dan season lah dengan garam. Nak letak apa orang cakap. Okey, saya perah air limau nipis. Siapa nak pakai cuka pun boleh. Dan kita masukkan terung. Dan yang kacau-kacau sekejap, lambung-lambung macam ni. Baru kita masukkan ikan bilis last. Ikan bilis masuk bila api dah tutup. Baru kita dapat sambal yang kering, tahan lama, sedap. Yang tak lama duduk kat dalam terung saji tu sure habis. Dapatkan pes sambal tumis yang terbaik daripada Awang Brand. Okey, itu my favorite. Bye.